Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhab Ar-Razzaq Al-Fattar Al-Fattar Al-Alim Al-Qabid Al-Basit Al-Khafid Al-Rafi' Al-Mu'izz Al-Mudhill As-Sami' Al-Basir Al-Hakim Al-Alim Al-Latif Al-Khabir Al-Halim Al-Azim Al-Ghafur Al-Shakur Al-Aliy Al-Kabir Al-Hafiz Al-Muqim Al-Hasib Al-Jalil Al-Karim Al-Raqib Al-Mujib Al-Wasi Ya Allah Jalal Jalal Ya Allah Jalal Jalal Ya Allah Jalal Jalal Ya Allah Jalal Jalal. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana binikmatil imani wal islam wa nusalli wa nusallim ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bersyukur kita kehadrat Allah atas kurniaannya dan juga kehidupan kita pada hari ini. Yang kita rasa tenang ya. Hari ini juga kita rasa bahagia. Saya nak ucapkan tahniah kepada seluruh warga Surau Al-Hidayah, Desa Puteri ya, warga AJK Ahli Jawatankuasa yang mengimarahkan surau, yang menghidupkan surau dengan perkara-perkara yang baik. Begitu juga dengan sahabat-sahabat Maya, warga Maya, pemburu ilmu, pencinta-pencinta ilmu. Mudah-mudahan kalian semua diberikan barakah dalam kehidupan dan juga kekuatan dalam berhadapan dengan apa juga cabaran ya. Lebih-lebih lagi dengan cabaran pada hari ini yang sebenarnya banyak benda yang kita tidak jangkakan ya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah pada malam ini kita akan membicarakan tentang satu tajuk, permataku yang bersinar. Kan. Jadi bila sebut permataku yang bersinar ni mesti teringat dengan anak-anak. Sebab bila sebut permata ni dia jarang lah kan, kalau kita satu keluarga ni kita jarang sebut permata tu yang bulat, butiran putih-putih yang jadi rantai lah, yang jadi gelang lah kan, yang jadi barang perhiasan. Biasanya kalau permataku kita akan lebih kepada apa? Kepada anak-anak lah. Jadi memang anak-anak ni terkenal dengan sesuatu yang sangat berharga, yang amat berharga dalam hidup kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa kata kita mulakan kuliah maghrib kita ini dengan bacaan Ummul Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik sahabat-sahabat yang dikasihi semua, apa khabar? Bagaimana dengan keadaan di rumah, keluarga, macam mana? Permata-permata hati semua
Okey, jadi mudah-mudahan semuanya baik belaka. Jadi Indra Rasmi, Assalamualaikum. Dia kata Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam maghrib. Dia kata dan selamat malam. Jadi Alhamdulillah nikmat Nik juga bersama dengan kita. Jadi pesanan daripada kuliah surau Al-Hidayah, sahabat-sahabat kita ahli jawatan kuasa surau, dia kata jemput share dulu ya. Okey, jom share. Liza Malik, Waalaikumsalam. Putri Suzana juga, Waalaikumsalam. Riz Jun, Waalaikumsalam. Rangga Lawe, Rangga Lawe atau Rangga Lawe ni, Assalamualaikum Akak. Dia kata Waalaikumsalam Dek. Jadi adalah Saada Abu Hassan, Syah Nordin, Kak Ila, Ida Ruzaini, Bazid Aziz, Alhamdulillah jauh terkenang dia kata. Okey, Zau Uji juga, okay, dan juga sahabat-sahabat, Masya Allah kita baru sahaja lepas menunaikan solat maghrib kita. Dan insyaAllah saya yakin tuan-tuan dan puan-puan semua ada menyelitkan doa buat ibunda dan ayahanda kita. Jadi tahniah, sebab memang kalau boleh setiap masa, kalau boleh setiap waktu lepas solat kan, kita nak apa? Kita nak mendoakan lah. Mendoakan ibu dan ayahanda kita. Kita nak doakan setiap saat kerana memang jasa baik mereka ni kita tidak boleh nak balas tuan-puan. Jadi sebab itulah kita kena mengingatkan diri kita untuk mendoakan mereka. Sebab bila ibu dan ayah kita telah tiada lagi, doa kita itu yang sangat-sangat penting tuan-puan. Okey, sangat-sangat penting. Baik, hari ni kita nak cerita berkenaan dengan permataku yang bersinar ni. Jadi kita nak dia bersinar di dunia juga di akhirat. Maka mari kita fahami dulu kedudukan ataupun status anak-anak ni daripada perspektif Al-Quran. Yang kita tahu biasanya permataku ni, anak-anak ni memang jantung hati kita lah. Itu harapan kita lah. Kalau kita dah tua, dah tak bermaya lagi, dialah yang jaga kita macam tu kan. Tapi Masya Allah, Allah terangkan pada kita sebab Allah adalah pemilik kita. Allah juga pemilik permata-permata kita. Jadi anak-anak kita, keluarga kita, semua yang ada ni tuan-puan, dia adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pemilik yang sebenar ini, dia memberitahu kita tentang kedudukan dan status anak-anak ni. Jadi maksudnya anak-anak ini dia boleh menjadi beberapa bahagian ataupun kelompok lah. Kalau kita lihat anak orang baiknya, taatnya anak orang ni kita katakan. Lepas tu tengok anak orang sebelah lah pula, takutnya na'udzubillah, tak nak lah anak jadi macam tu. Kan? Tengok pula anak yang lain kata, ya Allah sejuk hati. Tapi masa kecil je dah besar, teruklah pula kan. Jadi keadaan dia begitu kan. Dan itu belum lagi kalau kita lihat anak-anak kepada para nabi. Ada anak nabi yang menjadi pembunuh pertama di atas muka bumi ini. Siapakah dia? Kalau bukan Habil, iaitulah anak kepada Nabi Adam alaihissalam tuan-puan. Jadi nak cerita apa? Takkan kita nak kata Nabi Adam tu tak pandai nak didik anak kot. Begitu juga dengan Nabi siapa? Nabi Nuh, Nabi Nuh alaihi salam. Anak dia yang bernama Kan'an. Sombongnya Kan'an, sampai ayahandanya tu bila naik kapal nampak dia tenggelam timbul. Duk susah payah berusaha untuk panjat bukit, panjat gunung. Jadi Nabi Nuh melambai pada anak dia untuk ikut ayahandanya ini. Tapi ditolak, malah diherdik ayahnya. Dan dihina ayahnya, dia tak sedar diri tu. Dalam keadaan dia sendiri perlukan pertolongan, dia masih sombong lagi. Anak siapa tu? Anak Nabi tuan-puan. Anak Nabi Nuh alaihissalam. Takkan Nabi Nuh alaihissalam tak pandai jaga anak kot? Kan Nabi Nuh alaihissalam sangat-sangat sabar. Insan yang sangat sabar. Dia daripada sudut ialah kehidupannya itu sampai umurnya panjang 950 tahun tuan-puan kan. Jadi dia pun berdakwah. Tak lebih tak kurang daripada 100 orang yang menyahut seruan Nabi Nuh. Masya Allah. Jadi di sinilah yang kita lihat bahawa anak-anak ini adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Walau bagaimanapun menjadi tanggungjawab kita untuk mendidik mereka sehabis baik mengikut aturan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bukan ikut aturan cita rasa kita, bukan ikut aturan urusan tengoklah ni peringkat
apa orang kata tu, akhir zaman ni mungkin kita kena ikut style Jepun kot, mungkin ikut style barat kot kan. Jadi malah sebab diorang ni mempunyai resources yang banyak kan. Jadi tak apalah yang itu, tapi kita ni, jihad kita, perjuangan kita ni, macam mana kita nak mendidik anak-anak mengikut acuan Islam tuan-puan. Ya, okey. Jadi kita dah tahu dah, tengok anak-anak Nabi pun ada masalah. Dan kita juga tahu betapa ramai bapa-bapa yang Allah sebut namanya di dalam Al-Quran. Selain daripada Nabi Ibrahim alaihissalam, selain daripada Nabi Yaakob, itu Nabi-Nabi kan. Ya, ni yang tak Nabi pun Allah sebut juga. Contohnya Imran. Ya. Dan Imran ini nama dia diabadikan pada satu surah. Surah apa tuan-puan? Surah Ali Imran. Ya, okey. Surah Ali Imran. Dan ada satu lagi surah juga, nama bapa ini dipetik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian diabadikan jadi nama surah. Surah apa tu? Surah Luqman. Saya dengar. Masya Allah. Okay, jadi ini adalah nama bapa-bapa yang luar biasa yang telah diangkat oleh Allah untuk dijadikan pengajaran pada kita. Jadi rugi kita kalau tak ambil sebagai pengajaran kan. Sebab mesti ada sebab. Allah Subhanahu Wa Taala bila melakukan sesuatu, dia tak buat macam kita. Kita ikut suka hati. Allah ada perancangan, tidak pernah sia-sia dan mustahil Allah melakukan sesuatu yang tidak berfaedah. Dia mesti ada sebab, mesti ada hikmah, dan kemudian Allah campakkan pula pada kita akal ataupun otak kita untuk kita fikirkan dan ambil pengajaran daripadanya. Masya Allah, Kak Ila dah jawab dah. Surah Luqman dia kata kan. Masya Allah. Jadi itulah dia, kita pun barulah kita melihatkan bagaimana pentingnya ya tokoh-tokoh bapa ini, tokoh-tokoh ibu ini, dan bagaimana kita harus mendidik anak-anak kita. Baik tuan-puan, dalam Al-Quran bila cerita pasal anak-anak, kita boleh bahagikan anak-anak ini kepada 4 perkara. Jadi 4 perkara ni kita nak sebut sikap ataupun kedudukan ataupun status. Ya? Ada 4 status anak-anak ni. Baik, kalau macam tadi kita lihat jiran tetangga, ada anak yang baik, ada anak yang itu ini kan. Jadi kita tengok apakah perspektif daripada tuntutan Al-Quran. Jadi Al-Quran sebut sebagai contoh tuan-puan dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-48, ya, di mana Allah berfirman, mafhumnya anak adalah perhiasan dalam hidup rumah tangga. Saya ulang balik, anak adalah perhiasan dalam hidup rumah tangga. Dan harta dan anak-anak adalah perhiasan kehidupan dunia, namun amal yang kekal dan soleh adalah lebih baik pahalanya di sisi Tuhanmu serta lebih baik untuk menjadi harapan. Jadi status yang pertama, anak-anak ini adalah apa? Perhiasan dalam hidup rumah tangga kita. Oh, dia cuma penyejuk mata hati je. Anak-anak ini dia cuma penceria sahaja tuan-puan. Itu status yang pertama. Tapi Masya Allah, Allah letakkan pada kita, diingatkan pada kita bahawa bila ada anak-anak yang menceriakan kita, maka ada satu benda yang lebih baik daripada yang menjentik hati kita. Siapa yang tak suka dengan anak-anak, keletah anak-anak tuan-puan? Kan kalau kita tengok, kita duduk diam-diam, cuba belik, ambil album anak kita yang lama dulu tu kan, masa dia kecil-kecil dulu, mesti tuan-puan adalah gambar sikit-sikit kan. Okey, jadi buka album tu, tengok. Kalau tak senyum, bukan bu bapa lah namanya. Kita mesti akan senyum sendiri tuan-puan. Orang keliling kelalang ni tak ada. Tapi bila kita tengok album tu, kita tengok gambar muka anak-anak kita, kita akan tersenyum sendirian. Sebab apa? Mereka ini adalah jantung hati kita. Mereka ini adalah permata hati kita. Itu secara fitrah. Memang Allah ciptakan anak-anak itu supaya menjadi penyeri kepada rumah tangga. Dan Masya Allah, Allah nak sebut dan ingatkan pada kita. Lepas Allah kata penyeri rumah tangga tu, apa yang Allah tekankan pada kita? Amal soleh sebenarnya adalah lebih baik. Ya, jadi Allah sebut amal soleh kita itu lebih baik daripada di sisi Tuhan Allah. Dan menjadi harapan, lebih baik untuk dijadikan harapan oleh kita. Jadi maksudnya di sini, dalam banyak-banyak hal Allah sebut amal baik
dan kemudian meletakkan harapan kita kepada amal baik itu selepas Allah sebut anak-anak yang menjadi penyeri hidup kita. Jadi nak ceritanya, anak-anak yang menjadi penyeri hidup kita itu bukanlah suatu yang perlu kita bangga-banggakan. Yang perlu kita lihat adalah amal baik kita terhadap anak-anak itu. Bagaimana kita mendidik mereka, yang itu yang jadi kekal. Ya, yang itu yang Allah sebut itu yang menjadi harapan. Maksudnya pendidikan, pengasuhan kita kepada anak-anak tersebut, yang itulah yang akan menjadi harapan kita. Harapan apa ni? Harapan yang menyelamatkan kita sewaktu kita masuk saja ke alam barzakh, tuan-puan. Jadi bila masuk saja ke alam barzakh, yang inilah harapan kita. Kalaulah anak-anak ini tidak boleh diharap, tuan-puan, agak-agaknya bagaimana kehidupan masa depan kita di alam barzakh nanti. Jadi Allah dah ingatkan, rupanya pada diri anak-anak itu ada harapan yang tertentu. Dan walau bagaimanapun kita tahu, bila kita lihat balik, tak semestinya pasangan itu dikurniakan anak. Ya, betul tak? Ada pasangan yang tidak dikurniakan anak langsung pun. Kan jadi dia rasa sedih. Mana nak seri, dia kata tak berseri. Berseri juga kan. Suami isteri kamcing, boleh ke sana kemari. Tak payah fikir siapa nak jaga anak. Tak payah fikir nak beli susu anak dan sebagainya. Malah pasangan ini yang tak ada anak ini, dia lagi aktif bergiat dalam masyarakat, membantu masyarakat. Dia duduk dekat surau jadi AJK surau lah lagi kan. Jadi membantu ramai orang kan. Jadi Masya Allah, dia ini jadi kita panggil sebagai angel of the society. Jadi nak panggilnya gitulah kan. Jadi bidadari-bidadara society ataupun masyarakat yang banyak membantu, penglipur lara ataupun dialah yang menjadi penghubung kepada masyarakat. Subhanallah, jadi anak orang, jadi anak dia, tuan-puan. Dan semuanya itu adalah amal baik. Semuanya itu adalah amal baik. Dan kalau kita pergi sedikit kepada tokoh-tokoh wanita sebagai penghulu syurga yang disebut oleh Allah Jalla wa'ala, yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitulah Asiyah, Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Asiyah, Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Maryam dan kemudian Sayyidatuna Fatimah. Empat-empat orang ini siapa yang tak ada anak, tuan-puan? Sayyidatuna Asiyah. Ya. Jadi Sayyidatuna Asiyah, Allah tak kurniakan anak. Tapi Masya Allah, dia melabur dan dia juga membesarkan Nabi Musa alaihissalam. Jadi di sini kita nak katakan bahawa Allah tak pandang sangatlah anak-anak tu kecuali amalan baik yang kita buat. Sama ada kepada anak-anak itu ataupun kepada anak-anak orang lain. Itu yang daripada sudut pendidikan dan sebagainya kan. Kalau kita guru, sah-sah lah kita boleh mengajar anak-anak tu, tuan-puan. Kan dah macam Asiyah lah, kedudukannya hampir lah, walaupun kita bukan Asiyah, jauh ya, tapi kita sekurang-kurangnya, tuan-puan, Masya Allah, kita dekat sudah tengok, inilah penghulu kita dekat syurga besok ya. Macam mana penghulu syurga kita ini, dia memberi satu pengorbanan ya, dia melabur pada pendidikan Nabi Musa AS, dia pelindung dan sebagainya. Jadi macam itulah juga apa yang boleh kita lakukan, bahawa anak-anak ini dia merupakan perhiasan hidup yang memerlukan tangan kita, memerlukan didikan kita, memerlukan asuhan kita. Waalaikumsalam Maisum, Ina Marzuki, Masli, Taufik, Alhamdulillah, Wan Nazira, Syu, Suhaila, Aimi, Nadia ada, Fauzia Ibrahim ada, Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Wan Nazira, Nur Syafika dan ramai lagi yang saya tak sempat sebut nama. Saya minta maaf ya. Gisel Isel, Masya Allah cantiknya tu. Miskia Rahmat, Zubai Saad, Dayana, Waalaikumsalam. Ni kalau dengar lentok suara saya tu macam tekan-tekan tu, maksudnya saya dah kenal lah tu. Kenal di alam maya, tuan-puan ya. Kita ada Cik Zahara, Cik Mat, Masya Allah. Kita ada Nur Nadiah juga, Rohani Aini, okay, Alhamdulillah, Asnah binti Daim dan ramai lagi, subhanallah. Okay, Salwa Bakar pun ada, Syida Haziq, okay, Waalaikumsalam Syu, Nazatun Naina pun ada, Assalamualaikum, dia bagi salam pada semua pula. Okay, jadi yang pertama, status anak-anak dalam Al-Quran yang kita sebut tadi adalah dia perhiasan hidup di dunia. Baik, kita tengok pula status yang kedua. Yang kedua disebut oleh Al-Quran dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-74 ya. Firmanullah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, mafhum dia.
Okey. Ya Tuhan kami, berikanlah kami isteri-isteri dan anak-anak sebagai permata yang menyejukkan dan membahagiakan. Ya, okey. Jadi sini yang Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya, okey. Jadi di sini dia satu doa, ungkapan doa di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan antara ciri-ciri orang yang beriman, ciri-ciri orang yang berjaya itu adalah mereka yang sangat concern terhadap ahli keluarga mereka. Jadi antara ahli keluarga mereka itu apa dia? Yang concern dia tu nak jadikan anak dia, pasangan dia penyejuk mata yang dipanggil qurrata a'yun. Jadi status yang kedua, mereka ini bukan sahaja penyeri ataupun perhiasan, tetapi mereka adalah penyejuk mata hati. Inilah dia permata hati kita. Tapi Masya Allah, yang itu dia tidak boleh lahir daripada maksudnya keluar saja anak tu, kita bersalinkan dia, oh tiba-tiba anak ini dah jadi permata hati. Tidak. Sebab bila Allah turunkan dalam bentuk doa, ayat ni dalam bentuk doa, walladzina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Surah Al-Furqan ya, ayat 74. Ini adalah doa. Kan kita selalu baca doa kan? Selepas solat kan? Ini antara doa yang imam akan baca. Kita juga akan aminkan. Dan kita juga akan baca doa-doa ini. Jadi kita mohon supaya Allah kurniakan apa? Nombor satu, kita nak anak dan isteri penyejuk mata hati kita. Dan bukan tu saja tuan-puan, kita nak anak-anak ini menjadi pemimpin kepada orang-orang yang bertakwa. So statusnya Allah dah sebut dah, anak-anak ini penyejuk mata saja. Tetapi ada lagi yang lebih penting tuan-puan. Okey, yang lebih penting adalah apa? Yang lebih penting adalah anak-anak itu perlu ada kewibawaan kepimpinan untuk memimpin orang-orang yang bertakwa. Jadi bila doa kena ada usaha. Bila Allah letakkan ayat tu dalam bentuk doa, maksudnya itu harus menjadi kita punya azam, dan juga kalau kita kata sumpah janji pun boleh, ataupun kita kata kita letak azam ni akhir tahun kan. Jadi letaklah itu sebagai kita punya azam dan juga matlamat. Jadi setiap keluarga wajib ada matlamat ini sebenarnya. Wajib tu saya yang letak. Jadi kita mesti kena letakkan matlamat kita anak-anak ini bukan sahaja penyejuk mata hati. Okay, minta maaf tuan-puan ya, sebab bateri macam tak ni, saya nak minta bantuan untuk bateri tu recharge. Okay, terima kasih Puan Nazatul Naina dah bagi dah tu ayat dia ya, Masya Allah sangat cantik. Masya Allah. Okey, terima kasih. Jadi di sini Allah tentukan bahawa status anak yang kedua ini dia penyeri hidup kita lah. Penyeri, bukan sahaja penyeri, tapi yang kedua dia adalah penyejuk mata hati. Dan bila penyejuk mata hati, bukan itu sahaja tuntutan yang diperlukan, iaitulah kita kena mengajar penyejuk mata hati kita ini untuk menjadi pemimpin. Jadi itu penting tu. Sebab bila penyejuk mata hati ni, dia cuma sejukkan mata hati kita, tapi dia tidak mampu untuk memimpin, membimbing. Macam mana dia nak jalankan tugas tanggungjawab sebagai khalifah tu? Jadi mereka ini perlu ada kewibawaan memimpin untuk memimpin diri dia, keluarga dia nanti. Dan satu masa dia akan memimpin masyarakat. Dia mungkin dah habis belajar, berkejaya dengan kejaya yang bagus tuan-puan, maka dia akan terlibat dengan masyarakat. Dan bila dia terlibat dengan masyarakat, bekerja pula dekat pejabat ke dan sebagainya, dia perlu membuat keputusan, dia perlu memikirkan tentang kebajikan orang lain dan sebagainya. Jadi kalau anak-anak kita tidak mempunyai jiwa pemimpin, maka rugilah kita. Ya, jadi permata kita ini Allah sebut dah. Yang kedua, status dia penyejuk mata, tapi dalam satu masa yang sama bukan itu yang Allah mahu setakat itu. Allah nak lebih lagi, waja'alna, jadikan kami semua lil muttaqina, bagi orang-orang yang bertakwa, imama, pemimpin. Jadi mulakan tuan-puan, anak-anak ini mulakan jadikan dia pemimpin untuk diri dia sendiri. Berdisiplin, dia bertegas dengan diri dia. Yang itu penting. Jadi khususnya zaman menggunakan gadget ni, zaman kelas online
kan. Jadi kelas online dalam diam-diam kita tengok, wah dia macam, dia dengarlah suara cikgu apa semua kan. Cikgu pun cakap. Rupa-rupanya depan mata dia ni, dia duduk menatap depan skrin. Yang kecil tu kat bawah tu ada lagi benda kecil, ada lagi alat kecil. Apa dia? Handphone. Dia gunakan untuk main game pula tuan-puan. Ataupun kan dia laptop ni kan dia boleh buka window dia kan. Jadi window yang kecil ke apa ke dia boleh buka lah pula, Masya Allah. Untuk apa tuan-puan? Untuk dia main game. Jadi kat situ yang kita tengok penyejuk mata hati kita, sejuk mata kita ni tengok dia. Ya Allah, baiknya dia selalulah baca buku. Rupanya dalam buku tu ada game juga. Dia letak telefon celah-celah kan, Masya Allah. Jadi situlah kita cubalah berikhtiar kan, mendidik anak-anak kita supaya dia bertegas, mendisiplinkan diri mereka sendiri. Dan yang ini dia perlukan proses tuan-puan. Dia perlukan tempoh. Sabar, kita kena sabar tuan-puan. Tak dapat setahun, tak dapat supaya dia bertegas pada diri sendiri. Lagi-lagi kalau anak-anak kita ini jenis yang memanjakan diri sendiri. Ya, kalau dia sayang diri dia tu lebih takut disakiti, sedih lah kalau dia disakiti, sedih, banyak cepat sedih. Jadi dia tak nak orang menyakiti diri dia kan. Jadi kita kena bertegas sikit lah dengan anak-anak ni. Sebab tu Masya Allah Islam ni sangat cantik. Umur dia 7 tahun sampai ke 14 tahun, kita kena disiplinkan anak-anak. Betul tak? Ya? So kalau kita disiplinkan anak-anak, insya Allah dia akan bertegas dan juga mendisiplinkan diri mereka sendirilah tuan-puan. Okey. Baik, seterusnya yang ketiga, anak-anak ini adalah sebagai cubaan ataupun ujian tuan-puan. Surah Al-Anfal, ayat yang ke-28. Ya. Jadi kalau kita boleh buka ada Al-Quran di sisi tuan-tuan dan puan-puan, buka muka surat 177, iaitulah surah Al-Anfal. 177 Al-Anfal tadi ayat yang ke-28. Di mana firmanullah Ta'ala, kita lihat mafhumnya, dan ketahuilah bahawa hartamu dan anak-anakmu itu hanyalah sebagai ujian. Dan sesungguhnya di sisi Allah ada pahala yang besar. Jadi di sini Allah nak tunjukkan, ada di kalangan kita Allah bagi anak-anak ini berbentuk ujian. Anak OKU sebagai contoh, ya, anak yang kelainan upaya. Patutnya kita nak anak yang boleh jaga kita. Tapi kita pula yang kena jaga dia. Ya, ramai ni tuan-puan, saya tahu ramai. Tapi Masya Allah, Allah sebut di sini sangat indah, satu pujukan yang sangat baik. Apa yang Allah sebutkan? Allah kata, ketahuilah bahawa hartamu dan anak-anakmu itu hanyalah ujian. Sesungguhnya di sisi Allah ada pahala yang besar. Jadi bila kita terima anak itu dalam begitu bentuknya dan kita redha tuan-puan, kemudian kita tidak mengubah rasa kasih sayang kita. Kita mengasihi dia, kita tetap mendidik dia yang seperlunya, kita melindungi dia tuan-puan. Dan dalam masa yang sama kita juga tertekan dengan yalah, kita pun terpaksa berkorban jiwa perasaan dengan kata-kata orang yang kadang-kadang mengutuk, ni dosa apa lah kau buat, ni kafarah lah ni kan. Tiba-tiba lah pula kan kita pun menung, banyak betul dosa aku kan, kita jadi macam tu tuan-puan kan. Dahsyat sungguh lah, subhanallah. Jadi kan saya memang tak setujulah kalau ada orang kata ini kafarah begitu. Tuan-puan, Allah dah sebut dah ini sebagai ujian tau. Jadi bila ujian, maksudnya memang ujian itu bila kita mampu untuk hadapi, confirm sudah bila Allah redha kat kita dosa itu terhapus tuan-puan. Ini bukan hukuman, Allah bukan kerja nak menghukum kita je tau. Allah kenalkan kita dengan namanya yang sangat indah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Double-double lah pula tu kan. Okey. Syu Suhaila tanya bagaimana pula Ustazah yang tak dikurniakan zuriat? Siapa yang menunggu di pintu syurga? Wow. Masya Allah. Tuan-puan, saya ada terbaca sebuah hadis ya, di mana Rasulullah SAW dia bersabda, tapi saya minta maaf sangat, saya tak simpan matan dia, saya cuma teringat dia punya makna dia. Ibu-ibu dan juga pasangan-pasangan ibu bapa yang tidak dikurniakan anak, ya. Jadi Allah akan menganugerahkannya nikmat untuk mendapat anak dalam syurga kelak. So contohnya dia nak apa? Dia nak rasa mengandung.
dia akan rasa nikmat mengandung, bukan sakit mengandung. Kalau kita di dunia sakit mengandung Kak, oi kan, penat dah letih. Lagi-lagi kalau mengandung twin, kembar, nak berdiri ni kena tunggu orang. Tunggu orang tu apa? Towing. Nak tolong angkat kita nak berdiri ni, towing. Sakit ini, wahnan ala wahnin, lelah demi lelah kan. Jadi itu di dunia. Dan kalau kita nak rasa macam mana mengandung itu, kita minta daripada Allah dan Allah akan bagi. Dan Allah akan bagi kita ikut fasa mengandung itu dan sebagainya. Tapi dalam keadaan penuh nikmat, enjoy ya dekat akhirat kelak. Sehingga kita menyusukan dan kita membesarkannya. Masya Allah ya. So, jadi inilah dia yang akan menunggu kita adalah kesabaran kita. Kita akan masuk ke dalam syurga daripada pintu orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Dia sabar walaupun tidak dikurniakan anak. Dia redha walaupun Allah tidak menganugerahkan dia anak lagi kan di dunia ini. Tapi dia pasrah. So kepasrahan dia, kesabaran dia, redha dia itulah yang akan mengiringi dia, yang akan menjadi peguam bila dia tuan-puan, bila masuk ya di padang mahsyar kelak sewaktu dihisap dan akan sampai ke hadapan pintu syurga insya-Allah. Okey, baik. Jadi anak-anak adalah ujian. Begitu juga tuan-tuan dan puan-puan, kalau anak-anak kita ini sakit, kalau mungkin anak-anak kita ini nakal sedikit kan, jadi kita bersabarlah untuk terus membentuk sebab ini semua adalah ujian ya. Okey, Puan Nazatul Naina tanya, Ustazah selalu tertanya tentang kandungan yang gugur sebelum cukup 3 bulan. Adakah seperti mereka yang kehilangan anak-anak kecil? Yang kehilangan anak-anak kecil ini adalah apabila telah dimasukkan roh di dalamnya. Kalau sebelum 3 bulan itu dia tidak dikira lah, tidak dikira walau bagaimanapun dari sudut kesabaran kita, ketabahan kita. Kemudian bagaimana kita dapat merasai nikmat nak ada anak tiba-tiba Allah tarik kan. Jadi itu adalah satu perasaan EQ yang sangat tinggi sebenarnya. Pemberian daripada Allah Jalla wa'ala ini kepada kita. Dia bukan saja-saja. Jadi kalaupun anak tak lekat kan, kita gugur sebelum 3 bulan kan, jadi sudah ada sedikit harapan itu, tapi tiba-tiba Allah tarik. Jadi kita pun akan rasa macam kenapa? Macam tu kan. Kita pun akan rasa begitu ya. Saya 2 kali tuan-puan. 2 kali kena macam tu dalam keadaan gitu kan. Pun terfikir, ya Allah kenapa ya? Apa salah aku? Macam kita pun fikir kita makan tak betul ke, tak jaga kesihatan ke. So akhirnya kita kata apa yang Allah tentukan ini mesti ada kebaikannya. Dan memang saya fikir balik, saya kena pastikan saya sihat. Saya kena pastikan saya makan makanan yang berkhasiat kan. Dia jadi macam tu. Jadi kita jadi sebab cause and effect. Ingatkan Allah jadikan sesuatu tu tidak sia-sia kan. Jadi dia jadi cause and effect dan dia kena tengok balik. Oh saya perlu jaga diri saya, jaga kesihatan saya, jaga pemakanan saya, dan saya juga kena jaga anak-anak saya. Mungkin Allah tak bagi lagi kerana ada benda yang Allah nak lindungi saya. Jadi dekat situlah kita cuba berusaha untuk kata intrapersonal, memujuk diri sendiri dan ingatkan pada diri sendiri ini semua adalah satu kebaikan dan limpah kurnia daripada Allah Jalla wa'ala yang sangat-sangat besar ya. Okey. Haikal sebut salah satu bentuk rezeki Allah kepada kita ialah dikelilingi oleh anak-anak yang baik. Betul. Ya, jadi anak-anak yang baik ni dia tak menyakitkan hati kan tuan-puan kan. Sejuk je hati kita ni masya-Allah kan. Tolong kita, memahami kita kan. Kita tak cakap pun dia dah tahu dah. Kan. Jadi itulah anak-anak yang baik yang sentiasa memikirkan kebajikan ibunda dan ayahandanya. Dan mungkin kita boleh mulakan cara macam mana? Caranya kita buat macam tu pada mak dan ayah kita. Walaupun mak ayah kita dah meninggal dunia. Macam mana nak buat tu? Kita jumpa dengan makcik pakcik kita tuan-puan. Makcik pakcik kita, khususnya makcik ini, dia sama dengan arwah bunda kita. Ya. Jadi tempat dia, status. Jadi kalau kita rasa macam rindu dekat ibu kita yang telah meninggal dunia, so kita pergi cari makcik kita. Kita ziarahi dia. Tapi kalau zaman COVID ni susah nak ziarahi dia, buatlah video call. Kemudian kita bagilah hadiah ke kan. Kita kirimlah kan apa-apa hadiah ke, bagi duit ke dan sebagainya kan untuk keperluan mereka. Wallahualam. Ya, jadi itu yang mungkin boleh kita lakukan. Baik, anak sebagai ujian. Jadi sebab itulah bila anak-anak ni ujian,
maka Allah sebut bila kita bersabar dengan ujian tersebut, maka di sisi Allah ada pahala yang besar. Okey, so kita pergi ke status yang terakhir di mana status anak-anak ni dia boleh jadi apa? Tadi yang pertama jadi penyeri hidup, yang kedua jadi jantung hati kita, penyejuk hati kita, tenang aja tengok anak-anak kita kan. Kemudian yang ketiga anak-anak itu adalah ujian, dan yang keempat yang terpapar atau yang terakam dalam surah At-Taghabun Ustaz. Ni ya tuan-tuan puan-puan, surah At-Taghabun. Surah At-Taghabun adalah di muka surat 556. Surah At-Taghabun ayat yang ke-14. Okey, muka surat 556. Okay, saya pun baru buka ni tuan-puan. 556 okey. Jadi di mana surah At-Taghabun ayat yang ke-14, okey, firmanullah Ta'ala, kita tengok dia punya mafhum dia. 556. Apakah yang Allah perkatakan tentang anak ini sebagai musuh tuan-puan? Agak menakutkan ya, di mana anak-anak boleh menjelma sebagai musuh kita. Okey, 557, muka surat 557. Okey, firmanullah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya ada di antara isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu yang menjadi musuh bagi kamu. Oleh itu awaslah serta berjaga-jagalah kamu dengan mereka. Dan kalau kamu memaafkan dan tidak marahkan mereka serta mengampunkan kesalahan mereka, maka Allah akan berbuat demikian terhadapmu. Kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Masya-Allah, sangat cantiknya ayat ni tuan-puan. Bila baca ayat ni tuan-puan, ada tak teringat? Teringat apa? Teringat Nabi yang dia dapat ujian seperti ini. Kan Allah ingatkan kita dengan perkara ini dalam satu masa yang sama. Daripada 25 para rasul itu ada ikon contoh teladan yang memberikan pengajaran yang baik sangat pada diri kita. Ya, iaitulah pengajaran sebagaimana yang Allah sebut ini. Wahai orang-orang yang beriman, Allah panggil orang-orang yang beriman. Jadi siapa orang yang beriman kat sini? Bila ada orang-orang beriman kat sini, Allah panggil, ya ayyuhalladzina amanu, kita ni kena rasa macam cemas. Allah panggil aku tu. Kan? Jadi wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Sesungguhnya daripada isteri kamu, kalangan isteri kamu itu dan anak-anak kamu itu, dia jadi musuh kepada diri kamu. Fahdharuhum, maka berhati-hatilah dengan mereka. Jadi Nabi siapa tuan-puan? Yang anak dia atau isteri dia boleh menjadi musuh. Tuan-tuan dan puan-puan, anak kepada Nabi, of course yang kita tahu tu, Nabi Nuh alaihissalam, anak kepada Nabi Adam, dia menjadi musuh. Kemudian isteri kepada siapa tuan-puan? Isteri kepada Nabi Lut, menjadi musuh. Kita tengok juga ujian-ujian kan, tapi Masya Allah anak-anak Nabi Yaqub, anak Nabi Yaqub alaihissalam yang berusaha nak memisahkan ayahandanya daripada Nabi Yusuf sendiri. Okay, jadi kat situ diorang buat satu komplot dan perancangan yang sangat hebat yang telah dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran tuan-puan. Jadi di sini yang kita lihat bahawa anak-anak ini kadang-kadang boleh menjadi musuh kepada kita. Tetapi sebagai ayah dan ibu, kita tak boleh awal-awal lagi pandang anak-anak kita ini macam musuh sudah. Tak boleh. Atau kita melihat pasangan kita ini dengan pandangan musuh. Ini Kang, ini jadi musuh aku ni. Kan? Dia tak boleh macam tu. Sebab Masya Allah ayat yang selepas itu sangat indah. Di mana Allah Jalla wa'ala dia mengingatkan kita bahawa seandainya kita memaafkan mereka, itu lebih baik. Itu lebih baik dan Allah akan buat begitu dengan kita apabila kita memaafkan mereka. Jadi tuan-puan, belajar dan ajar. Siapa yang kita nak ajar, siapa yang nak belajar ni? Kita belajar, kita juga ajar anak-anak kita, ahli keluarga kita supaya biasa untuk saling memaafkan. Dengan adik-beradik
saling memaafkan. Kita ni dulu tunjuk memaafkan walaupun sakit sangat hati ni kan. Sakit sangat, tapi kita buat itu kerana Allah. Jadi kalau tak boleh nak rapat sangat, kita diam aje lah tuan-puan kan. Jadi kita macam adalah jarak sedikit ya. Okey, adalah jarak, tak adalah kita nak huha-huha dulu macam dulu-dulu lagi kan. Just sebab kita tahu kalau kita buat macam tu lagi, kita akan rasa something. Kita nak melindungi jiwa kita juga sebab kita tak nak memudaratkan orang lain. Jadi kita boleh, tak apa, tapi jangan sampailah kita punya kemarahan, kebencian kita itu menjauhkan rahmat, menjauhkan silaturahim. Jadi kita mesti kena ada care, kena bagi apa orang kata, tunjukkan kebajikan jugalah kepada mereka tuan-puan ya. Jadi antara yang paling baik sedekah yang paling baik adalah sedekah kepada kaum keluarga kita yang paling kita tak suka kan. Afdalus sadaqah as-sadaqatu ala dzirrahmil kasyih. Sedekah yang paling baik adalah sedekah kepada kaum kerabat yang kita rasa macam ada masalah sikit dengan dia. Jadi eloklah kita bagi hadiah, eloklah bagi sedekah, bagi infak, bagi bantuan kan, bagi surprise. Jadi saya mula-mula tengok hadis ni saya pun menung juga. Saya kata Masya Allah, macam mana nak buat ni ya. Tapi memang betul tuan-puan, bila kita cerita dengan sahabat-sahabat lain, ada yang tanya, Ustazah kalau macam tu macam mana nak ikhlas? Dia kata, nak ikhlas ni macam mana? Saya pun menung balik. Macam mana nak ikhlas? Tengok hadis ni semula kan. Kemudian baca lagi kupasan-kupasan para ulama, salafus salih, macam mana dia bawa maksud ikhlas ni tuan-puan. Rupa-rupanya ikhlas ni, kita memujuk hati kita ini supaya reda, pasrah dan terima apa yang Allah suruh. Jadi di saat apabila kita pujuk hati kita untuk terima apa yang Allah suruh, contohnya memaafkan dia. Siapa yang suruh memaafkan ni? Kan kalau ikut ego kita tu, kita tak akan maafkan. Sebab kita ni anak yang lebih tua, sebab kita memang betul, sebab kita ini berniat baik, macam-macam sebab lah tu kan. Tak adanya kita nak memaafkan. Tapi kerana Allah, kita berusaha untuk maafkan walaupun kita tak salah. Jadi itulah dia punya luar biasa hebatnya tuan-puan ya, Masya Allah. Okay, jadi Puan Nazatul Naina kata sambung baca pada ayat 15 sampai ayat ke 18 ya Puan Nazatul Naina. Subhanallah, 15 ke 18. Sangat cantik subhanallah. Di sini menunjukkan bahawa anak-anak kita adalah salah satu daripada kita panggil musuh, tapi walaupun hakikatnya Allah sebut dia musuh, tapi kalau dia bertaubat dan dia nak kembali balik ataupun dia menyedari dosa dia, silap dia, maka kita kena segera memaafkan dia tuan-puan. Dan hatta kalaupun dia tidak minta maaf, sebab di sini dia tidak pun minta maaf, dia kata Allah terus sebut, oleh itu awaslah serta berjaga-jagalah kamu dengan mereka. Dan kalau kamu memaafkan dan tidak marahkan mereka serta mengampunkan kesalahan mereka, maka Allah akan berbuat demikian kepada kamu. Jadi cantiknya tuan-puan, Masya Allah. Kita ini perlu memaafkan dia dan tak perlu tunggu dia minta maaf. Tak perlu. So awal-awal lagi kita cepat-cepat minta maaf. Jadi ini antara kita dengan Allah lah. Kita kena banyak bercakap dengan Allah dan sebagainya. Baik ya. Jadi Masya Allah ni saya nak ada bawa satu cerita tuan-puan. Tunggu sekejap. Pasal anak musuh ni ya. Betul, terima kasih Dayana. 4 status anak-anak. Yang pertama, anak adalah perhiasan dunia dalam rumah tangga. Yang kedua, anak ini boleh jadi penyejuk mata hati kita kan. Okey. Anak, yang ketiga, anak sebagai ujian. Betul. Kemudian yang keempat, anak boleh jadi sebagai musuh. Ya, tapi Masya Allah. Amin Dayana, semoga anak-anak itu anak-anak yang saleh, salihah ya. Jadi penting sangat kiranya kita berbuat baik kepada ibu bapa kita, anak-anak akan nampak. Kemudian pastikan makan minum kita ya, jadi makan makanan yang halal. Dengan isu kartel tuan-puan kan, jadi Alhamdulillah saya ada hubungi sahabat saya di unit halal Jabatan Agama Islam Selangor, yang senarai-senarai yang kita dapat tu kan, ada beberapa company yang kata sudah daripada Australia lah, itulah ini, semua belum disahkan lagi ya. Jadi setakat ini kita berpeganglah kepada mana-mana yang memang ada logo JAKIM yang halal yang diiktiraf. Jadi yang itu dia kata jangan kisahkan. Dan Alhamdulillah dekat Parlimen pun mereka telah bahaskan isu ni. Jadi insyaAllah tak silap saya dalam Malaysia Gazette pun dia ada keluar. Jadi sangat cantik kupasan dia tu kalau kita tengoklah. Dan
ada 2 company yang disebut yang keluarkan produk daging yang halal, antaranya Ramli dan juga Allana, Allana, Allana. Kalau tengok dalam senarai yang dia kata daging-daging yang haram tu, Allana ada dalam tu. Tapi bila kita tengok balik, jadi daripada pihak pengguna, Kementerian Pengguna, di situ dia sebut bahawa timbalan ni Menteri Pengguna ni dia bagi tahu Allana dan juga Ramli itu antara pengeluar yang halal lah, insya-Allah. Okey. Jadi wallahu alam tuan-puan, itu ceritanya. Jadi kita kena pastikan anak-anak kita makan makanan yang halal, dia mudah dibentuk dan dia mudah dilentur sebenarnya hati dia. Waktu bila Allah sebut makan makanan halalan thayyibah dan jangan mengikut langkah-langkah syaitan. Jadi sudah tentu makanan itu dia ada kena mengena dengan perangai syaitan juga. Jadi kalau dia degil ke apa ke, so kalau boleh kita tengok balik, kita istighfar balik kan, takut kita ada termakan ataupun memakan benda-benda yang haram. Jadi masya-Allah, maaf itu merupakan satu perkara yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala khususnya kepada ahli keluarga kita. Sebab apa agaknya tuan-puan? Sebab biasanya kita akan mudah kecil hati dan sakit hati apabila datang masalah dengan ahli keluarga kita. Jadi orang yang rapat dengan kita lagi dalam lukanya, kan? Lagi kita rapat, kalau kita gaduh cepat kita terasa hati. Sama ada kita terasa hati ataupun dia yang terasa hati. So sebab tu kena double check balik tuan-puan. Syaitan suka sangat benda tu. Jadi kalau kita ada rasa macam dia ni sindir aku dah ni kan. Kita tanya dengan orang-orang, kawan-kawan sebelah kita. Ni kalau orang cakap macam ni, lepas tu dia cakap macam ni, maksudnya dia menyindir ke ataupun dia tak sengaja. Kawan-kawan kata menyindir tu menyindir. Kawan-kawan dia cakap macam tu kan. Memang sah lah dia dah sindir aku. Siapa dia tu? Adik kita kan. Siapa dia tu? Mungkin abang kita. Jadi bila kita tanya-tanya orang, kita patutnya tanya siapa ni? Tanya siapa? Patut tanya dia. Patut tanya dia balik. Tanya, Dek, adik cakap macam ni, adik punya maksud apa ya? Rupa-rupanya dia pun tak perasan. Tuan-puan kan. Jadi itulah masya-Allah fitnah yang sangat dahsyat di akhir zaman ini. Bukan setakat dengan miscommunicationnya, bukan sahaja miscommunication, tapi kita telah tenggelam ataupun lemas dengan banyaknya maklumat tuan-puan. Dan maklumat tu bukan semestinya betul, bukan semestinya ilmu. Jadi kita maklumat dengan ilmu tu lain. Dia kena bezakan, kena filter. Dan ditambah dengan itu syaitan lah pula dia suka mengambil kesempatan daripada isu-isu, daripada perkara-perkara apa yang menyebabkan hati kita ni akan sentiasa bersengketa sehingga kita lupa bahawa kita ini mempunyai jalur keturunan, darah daging yang sama dan sebagainya. Jadi di sini Allah mengarahkan kita supaya memaafkan. Kita tahu dah musuh tu, ni anak kita, keluarga kita ni musuh, tapi memaafkan. Tuan-puan, pernah saya cerita dalam pentas live Facebook juga tentang satu berita yang saya baca dalam tahun 2013. Maksudnya dah 7 tahun yang lalu kan? Okey, 2013 saya baca. Dan di 2013 baru dikeluarkan. Tapi kisah itu berlaku pada tahun 90-an. Jadi 90 lah nak masuk tahun 2000 gitu. Maksudnya punyalah lama tuan-puan. Ceritanya dekat satu tempat ini di mana seorang ibu dia meninggal dunia. Meninggal dunia kerana anak dia ini asalnya minta duit daripada ibu dia. Dia kata dia nak keluar. Tak tahulah keluar mungkin nak ikut pesta ke apa ke kan. Jadi cerita ni Masya Allah sangat melekat dekat hati saya tuan-puan. Sebab saya termenung panjang lah sebab nak fikir pasal hubungan anak dengan ibu. Jadi nak ceritanya ibu tak bagi dia pergi. Dia marah dengan ibu dia minta duit kan. Jadi ibu dia kata ibu tak sihat ni, ibu tak sihat, temankan ibu lah. Jadi dia tak nak tuan-puan. Anak ni mungkin dah janji dengan kawan dan sebagainya. Jadi marah dengan ibu ni, bertengkar, bertekak. Dan kemudian dia tendang ibu dia. Jadi tendang ibu dia sampai tersungkur tuan-puan. Dan sehinggalah membawa kematian. Jadi bila anak ni keluar daripada bilik, dia tengok ibu dia tersungkur. Macam sama seperti awal. Dan kemudian panggil lah sebab ibu dia dah meninggal dunia. Diuruskan dan sebagainya sampailah jenazah. Saya ringkaskan ni tuan-puan. Diuruskan kemudian sampai dah ni. Dan nak diangkat jenazah ibundanya pergi ke tanah perkuburan. Jenazah itu menjadi berat tuan-puan. Jadi cerita ini Masya Allah saya rasa macam
ialah suatu benda yang kadang kita nak percaya, tak percaya, benda itu kadang-kadang boleh berlaku tuan-puan kerana Allah nak tunjukkan kan bahawa hubungan ini sangat-sangat penting, hablum minan nas, hubungan sesama manusia, khususnya kita dengan ibu kita. Jadi kita dengan ibu kita, Allah tunjuk dengan Uwais Al-Qarninya kan. Jadi cerita-cerita si tenggangnya itulah kan. Jadi walaupun cerita tu tak ni sangat, kita tak tahu betul ataupun tak, sama ada fakta ataupun tak, dan tak wajib percaya pun, tapi kalau kita refresh balik kan, jadi mudah-mudahan dia menjadi satu semangat dan motivasi pada kita lah tuan-puan untuk memaafkan ya, mungkin ibu dan ayah kita. Sebab kadang-kadang kita rasa macam mak dan ayah ni tak buat apa yang patut, kita pula yang menghukum dia kan. Jadi kita rasa macam merajuk diri lah. Ya Allah, tu perangai setan memang macam tu lah tuan-puan. Kita dah lah bengkak kan, jadi dikipas-kipas ni biar bengkak tu lagi besar, subhanallah. So cuba kita baca cerita-cerita ini supaya kita boleh ingat balik. Baik tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya jenazah tu jadi berat. Dan kemudian anak perempuan ini dia datang, dia peluk mak dia kata, mak, dia kata jomlah mak, dia kata minta maaf mak, dia kata jomlah mak, minta maaf. Jadi pegang, bila anak dia pegang, orang lain cuba angkat, ringan tuan-puan, sampai ke tanah perkuburan. Bila nak dikebumikan ibundanya, diletakkan dulu dekat tanah. Jadi adalah beberapa orang turun masuk ke dalam liang lahat. Sekali lagi peristiwa yang sama berlaku, jenazah itu menjadi sangat berat sehingga anaknya itu datang, anaknya pun peluk ibunya, mudah dan ringan masuk ke liang lahat tuan-puan. Sampai masuk ke dalam liang lahat itu sendiri, dan akhirnya seorang demi seorang keluar. Anak perempuan dia ini nak keluar, tiba-tiba tak boleh keluar tuan-puan. Kaki dia itu terlekat dekat dalam tanah. Jadi saya baca berita ni berulang kali tuan-puan. Saya kata Masya Allah, macam mana boleh jadi macam ni kan? Dan macam magic ya. Macam-macam pelik lah. Berlaku pada tahun 90-an. Begitu. Tapi nak ceritanya memang ada, tapi diorang cuba tutup aibnya lah. Sebab tu mungkin berita itu disiarkan agak lewat. Ya. Dan di situ ada tali keselamatan polis yang merah putih dan sebagainya. Tak bagi orang lain masuk. Jadi kecuali keluarga-keluarga terdekat sahaja. Dan anak itu memang tak boleh keluar, sampai kesudah tak boleh keluar. Jadi akhirnya terpaksa kebumikan saja sampai ke tahap paras pinggang anak tersebut. Jadi anak tu merayu-rayu, menjerit, menangis, mak lepaskan saya, ampunkan saya, lepaskan saya, ampunkan saya. Okey, sampai anak itu meninggal dunia lah. Dalam keadaan seperti itu tuan-puan. Dalam beberapa hari kemudian anak itu sangat sedih, dan meninggal dunia, dan kemudian lembut dia punya jenazah dia itu, mayat dia, dan kemudian dimandikan dan kemudian dikebumikan. Yang buat saya termenung tuan-puan adalah, cuba kita fikir, seandainya kita seorang ibu, kita tidak mahu memaafkan anak kita tuan-puan, dan kemudian dalam keadaan yang sama, macam tu kita nampak anak tu memang anak derhaka lah, betul tak? Kita akan anggap anak itu anak derhaka. Tapi bila kalau anak itu derhaka, kemudian kita besok kelak dibangunkan di hadapan Allah Jalla wa'ala, dan kemudian kita judge, dakwa anak kita, ini anak derhaka ya Allah, dia telah tendang aku begitu begini. Dan kemudian Allah akan mengadili dengan seadil-adilnya tuan-puan. Tiba-tiba Allah tunjukkan yang bersalah itu adalah kita. Macam mana tuan-puan? Macam mana kita nak jawab dengan Allah ni? Yang bersalah itu adalah kita. Mungkin kerana didikan, mungkin kerana kita pernah bercakap begini-begini kan. Jadi hati anak itu jadi keras ke apa ke. Dia jadi sebab lah tuan-puan, jadi sebab. Jadi Masya Allah, ini satu perkara yang kita kata kalau dekat dunia tak selesai, ingat dekat akhirat nak selesai ke? Dan tuan-puan tolonglah, saya harap sangat, kita jangan sebut pada orang, tak apa, kita tak selesai kat sini, kat akhirat nanti kita selesai. Kita tak jumpa di sini, kita jumpa dekat akhirat nanti. Tolonglah tuan-puan, sebab kita tidak tahu apa yang akan berlaku di akhirat nanti, perkara apa yang kita akan nampak, siapa yang kita boleh jumpa, siapa yang kita boleh dekati. So jangan kita minta untuk apa kata tu, charge, mendakwa selesai dekat akhirat. Pada saya, selesaikanlah di dunia ini sementara peluang masih ada tuan-puan. Jadi kalau perlu kita maafkan sebagaimana yang Allah sebut ni. Maafkan sebab Allah akan maafkan kamu. Itu benda yang sangat mahal tuan-puan.
satu jaminan daripada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa Allah akan maafkan kita sebagaimana kita memaafkan ahli keluarga kita. Jadi ini yang memang sangat sangat pedih tuan-puan ya. Tapi walau bagaimanapun kita harus terus lakukan. Kita tidak mahu kita didakwa, kita di akhirat nanti kita tidak tenang, kita tidak senang. Ingat kita terus jumpa dengan ahli keluarga kita ke, bila kita bangun-bangun tu boleh terus cam muka-muka diorang. Masya Allah, kita berada dalam lautan manusia tuan-puan, dengan matahari yang sejengkal dekat atas kepala kita, dalam keadaan kita semua dibangunkan dengan bentuk amal-amalan kita. Muka entah kat mana, kaki entah dekat mana, perut kita kat mana, pakaian dah tak ada. Tuan-puan, jangan kita senang-senang mudah nak kata kita jumpa di akhirat tuan-puan. Jadi itu pesanan tulus daripada saya untuk menyelamatkan hidup kita juga di dunia dan juga di akhirat. Jadi kalau boleh di dunia ini, cepat-cepat maafkan. Hutang macam Ustazah, hutang. Masya Allah. Hutang. Okey, kalau boleh minta dengan baik. Tapi biasanya sebab yang saya selalu dengar, kalau saya baca kitab-kitab ni, biasanya dia akan suruh kita jangan membebani orang yang berhutang. Tapi subhanallah, ikut hakikat dan realiti, orang yang berhutang tu yang banyak membebani orang yang bagi hutang. Itu realitinya kan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita cuba minta dengan cara baik. Cara baik. Walaupun malu ni, tebal muka. Tapi sebab kita nak selamatkan diri kita dan selamatkan diri dia juga. Ya? Jadi kita minta macam kita pula yang berhutang dengan dia kan. Ya Allah. Jadi kita kena minta dengan cara yang baik, walaupun mungkin dia marah kita, walaupun dia mungkin maki kita tuan-puan kan. Tapi memang kena tebalkan muka tuan-puan. Tebalkan muka. Masya Allah. Saya teringat bila sebut minta hutang ni, saya sangat-sangat terhutang budi dengan arwah ayah saya tuan-puan. Sebab masa saya dengan Ustaz Muhyiddin, kami baru kahwin, masa kahwin awal-awal dulu. Jadi perkara pertama yang ayah saya ajar adalah pergi tuntut hutang daripada orang-orang yang berhutang bukan dengan saya tau. Yang berhutang dengan ayah saya. Jadi dia tulis senarai nama tu. Ini orang yang berhutang, ni orang yang berhutang, ni orang yang berhutang ni. Masya Allah tuan-puan, saya berjumpa dengan lebih daripada 12 orang yang berhutang. Hanya seorang sahaja yang membayarnya sehingga akhir. Dengan cara yang baik, dengan cara yang sopan. Itu pengalaman saya tuan-puan. Jadi saya kata Masya Allah, saya kata sangat baguslah pengalaman itu pada saya. So saya pun akhirnya kemudian cakap dengan ayah ini sahajalah hasil yang kita dapat digelak. Dia kata hasil makan masa juga, bertahun juga tuan-puan. Jadi saya kata selebihnya ayah halalkanlah. Dia kata, insyaAllah. Dia kata, ayah halalkan sebab kita dah berusaha di dunia. Saya kata, tabung ayah, akaun ayah banyak dekat akhirat nanti. Dia kata, insyaAllah, amin, amin. Ya. Jadi itulah dia tuan-puan. Maka, Puan Nazatun Nayana, Masya Allah, terima kasih. Terima kasih sangat. Bab hutang, satu muka surat dalam Al-Quran tentangnya, satu ayat panjang surah Al-Baqarah ayat 282. Ni boleh ambil ni tuan-puan. Terima kasih. Nazatun Nayana boleh jadi ustazah. Masya Allah. Jadi nak ceritanya memang di situ Allah arahkan kita ada rekod. Jadi kena ada rekod hitam dan putih. Kalau tak ada rekod macam mana nak tuntut kan? Itu jadi susah, jadi hal pula kan. Sebab tu kena ada date dan ada saksi tuan-puan. Itu yang paling baik. Jadi bila ada saksinya, bila ada tarikhnya, kemudian lagi kena letak bila due date nak bayar. Yang itu lebih baik. Sebab kita mengurus manusia ini paling susah. Urus cawan, gelas, pinggan mangkuk, urus nasi, urus meja, kerusi, urus laptop, mikrofon, semua senang tuan-puan. Semua senang. Urus kamera senang, urus Facebook senang. Urus manusia yang paling susah. Sebab manusia ini berubah-ubah. Jadi sebab itulah mari kita sama-sama letakkan kemaafan, tapi dalam masa yang sama kita pandai urus. Sebab kita tak mau letakkan status mereka ini menjadi musuh, walau hakikatnya anak-anak kita, keluarga kita ini boleh jadi musuh kepada kita. Jadi sangat indah saya rasa perbincangan kita ini. Kita nampak satu persatu penyelesaian dia. Yang pertama, anak-anak adalah penyeri hidup kita. Dan bila penyeri hidup kita, Allah kata Allah pandang amalan kita. Ya, okey. Kemudian yang kedua,
Allah sebut bahawa anak-anak ini adalah penyejuk hati kita. Dan Allah nak bila dia itu menjadi penyejuk hati, si penyejuk-penyejuk hati kita ini kena naikkan untuk menjadi pemimpin kepada orang-orang yang bertakwa. Kemudian yang ketiga, status anak ini sebagai ujian. Jadi bila ujian, Allah offer pula, tawarkan dengan pahala yang sangat besar bila kita bersabar dengan ujian itu. Dan akhir sekali, anak-anak ini status dia adalah musuh kepada kita. Begitu juga pasangan boleh jadi musuh kepada kita. Tetapi apakah yang Allah arahkan pada kita, walaupun anak kita, walaupun pasangan kita ini macam musuh kepada kita, Allah arah kita untuk maafkan mereka. Dan Allah tawarkan pula dengan kemaafan Allah di hari akhirat nanti, di mana kita tahu hari itu adalah hari penyesalan, hari panggil memanggil, hari yang penuh dakwa mendakwa, dan waktu itu yang sangat-sangat berharga adalah kemaafan dan pengampunan daripada Allah Jalla wa'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, setakat itu saja untuk perbincangan kita pada hari ini. Terima kasih kepada seluruh AJK Surau Al-Hidayah Desa Puteri, begitu juga kepada Bank Rakyat. Ya. Ini Bank Rakyat bukan. Bank Rakyat ini adalah untuk akaun kepada sesiapa yang mahu menyumbang untuk majlis-majlis ilmu. Okay, sesiapa yang nak majlis ilmu ataupun taman-taman syurga ini sentiasa hijau, mekar, aktif, berada di sana sini ibarat cendawan tumbuh. Jadi inilah masanya untuk kita menyumbang. Jadi, terima kasih kepada sahabat saya, khasnya kepada yang ada tulis komen di sinilah. Daripada Wan Munirah sampai yang ke atasnya kan. Jadi Fatimah Sitino, okey, Nazatun Naina, terima kasih banyak. Siapa lagi ni, Ainul Mardia, Ina Alina, Azlina Nazari, dan ramai lagi ni, Kak Ila, terima kasih, Asna binti Daim, Zau Oji, Raja Ruzlin, Farida Cik Harun, Nur Hayati, Nurmah, Nur Hafiza, Ainul Mardia, Norila kan, dan siapa lagi yang tak sebut nama saya minta maaf, Ahmad Ibrahim Rizal, dan seluruhnya ini insya-Allah malaikat mencatat nama kalian sebagai tetamu-tetamu yang hadir di taman-taman syurga Allah, Raudhah min Riyadil Jannah, ya. Dan mudah-mudahan Allah memberikan nama-nama ini kesenangan dan kemudahan untuk sampai ke syurga Allah. Allah akan mudahkan jalan kalian untuk ke syurganya. Jadi sekian dulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.